Assalamualaikum, salam sejahtera, salam GBN, salam Malaysia, salam kuasa ketiga. So, jika audio jelas boleh tolong maklumkan kepada saya, share ramai-ramai ya. Dan sertai Telegram saya Regi Jesse Rita Audin, jangan lupa sertai ya. Baik, hari ini saya nak ulas berkenaan dengan kenyataan Anwar bahawa tidak ada keperluan untuk meminda perlembagaan persekutuan bagi menghadkan jawatan perdana menteri kepada orang Melayu. Dan Anwar memberi jaminan bahawa masa depan PM hanyalah orang Melayu Okay. So Perhati ya Dalam pada satu kala Dia beri jaminan PM Hanya orang Melayu Dia kata dulu semuanya Melayu Sekarang lepas ni akan Melayu Tapi dalam satu pada dia kata tak perlu pindah Perlembagaan So maknanya dia anggap mungkin lah dia anggap diri dia ni akan jadi PM terlalu lama. Okey. Dia dah yakin. Dia dah yakin bahawa PM akan Melayu. Ya, sebenarnya PM Melayu atau tidak bukan ditentukan oleh Anwar atau berdasarkan keyakinan Anwar. Ianya berdasarkan dua perkara. Pertama, lanskap politik semasa dan yang kedua, uh, sokongan ahli Dewan Rakyat. Of course, penentu terakhir adalah yang di Pertuan Agong. Sebab saya dah beritahu semalam panjang lebar dalam satu live. Ada orang suka, ada orang tak suka. Saya jelaskan benda tu. Bahawa sebenarnya yang di Pertuan Agong ada kuasa mutlak dalam pelantikan Perdana Menteri. Saya cabar mana-mana peguam untuk menafikan kenyataan ini. Dan saya pun telah rujuk kepada pakar perlembagaan dan peguam dan sebagainya. So basically kita dah sudah biasa dengan per, yang di Pertetang Agung melantik Perdana Menteri yang dicalonkan uh, oleh parti majoriti yang berserta dengan bukti sokongan majoriti. Tetapi semalam saya pun sudah menjelaskan bukti sokongan majoriti pada bila-bila masa tidak bermakna orang lain tak mungkin dapat sokongan majoriti. Mungkin majoriti ahli parlimen suka 2-3 orang untuk jadi PM. Tapi oleh kerana parti majoriti dia calonkan individu A, maka dia, dia persetujulah dengan individu A. So agung ada kuasa budi bicara mutlak. Kerana perlembagaan kata, berdasarkan hemat tuanku, calon atau ahli parlimen yang mungkin mendapat sokongan majoriti. Maknanya, jika ada lepas pilihan raya depa calonkan nama A tetapi agung berpendapat uh, pada hemat baginda uh, seorang lagi ahli parlimen bernama B mungkin dapat sokongan majoriti maka yang diputuskan agung boleh lantik dia sebagai perdana menteri sekalipun anda serah SD dan sebagainya dan kemudian perdana menteri yang dilantik perlu buktikan keabsahannya bila dewan rakyat bersidang so agung penentu terakhir dan dia ada kuasa mutlak. Ya, yeah. very very mutlak. <laughs> jangan jangan cabar saya uh, dalam fakta ni. Very very the mutlak. <laughs> Cara cakap setengah orang Melayu. Okey. So ini berlaku pada PRU 15. Of course ada beberapa orang lontar ada teori lain. Uh, ada, orang kata, ada saya baca dalam media sosial uh, Mereka kata ini kerajaan pintu istana dan sebagainya Itu, I mean, you boleh baca lah Itu bukan hal saya Saya pun tak nak nafi, saya pun tak nak setuju Saya tak nak terlibat dengan itu sebab saya pun tak tahu So mungkin anda boleh baca Itu lain Tetapi, tetapi Apa yang berlaku selepas PRU15 adalah Totally berperlembagaan Tidak ada krisis perlembagaan So anyway, Anwar kata dia Anwar beri jaminan. So jaminan Anwar ni tak ada guna. Who is Anwar? Adakah Anwar lebih besar daripada Yang di-Pertuan Agong untuk beri jaminan bahawa Perdana Menteri akan sentiasa Melayu? Siapa Anwar? Faham tak kenapa kenyataan Anwar ni tak kena pada tempat dan bersikap bongkak? You cannot talk on behalf of the Agong sekalipun ahli-ahli parlimen Uh, sentiasa mencalonkan seorang Melayu, tapi keputusan akhir is yang di Agung, awak tidak boleh mendahului yang di Agung dalam hal ini, ok, So itu satu kenyataan dia pelik. Kedua, uh, realitinya adalah uh, politik semasa juga memainkan peranan. Dan Anwar cuba tangkis isu persempadanan semula Tetapi sebenarnya kalau kita rujuk pada sejarah yang Anwar sendiri rujuk Persempadanan semula lazimnya akan memihak kepada parti yang memerintah Dan selama ini barisan nasional memerintah Banyak persempadanan semula dilakukan sebegitu rupa Ianya membantu barisan nasional So kalau Anwar nak rujuk sejarah Rujuklah dengan lengkap Maknanya persempadanan semula Orang khuatir ianya akan memihak kepada Pakatan Harapan Dan kita lihat Banyak kerusi DAP majoriti dia terlalu besar Kalau pecah kepada tiga kawasan Kemudian satu satu kawasan tu daripada satu kerusi tukar jadi tiga kerusi Tiga-tiga ni berkemungkinan akan menang pada DAP Jadi tak mustahil pada PRU16 Selepas persempadanan semula ya DAP yang penyokong dia tegar dia boleh dapat 20 hingga 25 kerusi tambahan ya so PH kalau PKR jatuh sikit amanah jatuh sikit tapi kalau campur dengan kerusi tambahan tu daripada 81 kerusi mungkin dapat 91 hingga 95 kerusi maka Pakatan Harapan setiasa akan mentadbir dan DAP akan makin kuat so this is reality ha? berdasarkan sejarah lah dan dan berdasarkan kerusi-kerusi yang ada yang majoriti dia besar logiknya kalau saya buat persembadanan semula sekalipun tempat itu saya akan memikirkan cara nak pecah so ini bukan satu retorika yang dimainkan ini adalah satu mm, um, consideration yang serius ok so anda kata itu berlaku DAP yang sekarang adalah parti satu-satunya parti dengan pengaruh terbesar dalam kerajaan dia pengaruh dia akan jauh lebih besar daripada parti Melayu. So kemudian jika mereka calonkan uh, orang bukan Melayu siapakah Anwar nak beri mendahului yang di Pertuan Agong untuk beritahu bahawa orang itu tidak mungkin jadi PM? Siapa Anwar? Uh, so mungkin uh, dia calonkan orang seorang Cina sebagai contoh. Kemudian PKR kata no Kita perlu calonkan seorang Melayu Okey Dua-dua mungkin disokong oleh majoriti Dalam Pakatan Harapan Kedua-duanya <laughs> So Kenyataan Anwar pelik Okey Dan yang lebih pelik lagi Anwar kata pembangkang memainkan isu tu Weh Anwar Pembangkang bukan ungkit isu ni Siapa yang ungkit isu ni Lim Kit Siang yang ungkit isu ni Walaupun Irin Kisang bercakap benar tetapi semestinya isu ni akan jadi bahan perbualan. Semestinya orang Melayu akan bimbang. Tak ada salah pun orang Melayu bimbang. Ya? So, kamu tuding kat pembangkang, sepatutnya kamu tanya Kisang in the first place, mengapa kamu ungkit isu ni? So, itulah Anwar Ibrahim bebelik-beliklah dia ni. Apa sekalipun Anwar tidak ada hak untuk beri jaminan seolah-olah mendahului yang dipertak aku bahawa bukan Melayu tidak akan jadi PM. Kalau ada sekalipun jaminan ianya harus datang daripada raja-raja Melayu. Sehingga kita berjumpa di lain masa. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam GBN, salam Malaysia dan salam kuasa ketiga.